Assalamualaikum, welcome back to my channel. Siapa yang baru dengan channel ni, hi, my name is Ina. Okay, hari ni Ina nak share dengan korang. Ina tak boleh lah, kursi baru Ina ni asyik nak pusing-pusing je. Okay, so tanpa masa Ina nak share dengan korang satu item yang Ina sangat-sangat suka sekarang ni. Ina nak share dengan korang best sangat item ni. Ia adalah item yang boleh remove hair kita dekat rumah, tapi dia bagi permanent punya effect. Miss, lepas pakai produk ni ataupun item ni, sekian-sekian masa bulu kita dah takkan tumbuh guys. Nak tahu item apa? Tunggu set. So sebelum nak start video ni, nak tunjuk korang yang nak unboxing barang tu, and then nak akan sambung semula. Kenapa kotak dia besar sangat guys? Jom tengok apa dalam dia. Apa sebab besar sangat? Wah, wih, banyaknya barang. Apa benda ni? Wah. Okey. Ya Allah, banyaknya. Guys, ini apa? Ni electric toothbrush. Okey, ni free gift eh korang. Ni free gift. Okey, ini adalah dia punya kepala toothbrush. Free gift. Ni juga free gift aloe vera gel. Ni barang Ina. Ni main item dia. You like IPL cooling hair removal device. Tada. Wah. Touchscreen manual dia. Oh, ni shaver lah comelnya. Shaver dia. Tengok ni. Glasses. Gitu. Dan dia bagi sarung juga. That you like. Nampak? You like. Tera. Wow. Okay, ini adalah apa ni? Ni apa ni? Ni penutup je. Hang kau penutup dia. Ni penutup je guys. Okay. And then warranty card kot rasanya. Ni charger dia. Boy, charger melampau. Okay, ni charger dia. Ni charger dia guys. Ini device dia. Okay. Ini apa ni? Tak ada apa-apa. Ini apa? Ni plug. Ni plug dia. Ini plug kepada charger tu kot Ina rasa. Ya. Plug kepada charger tersebut. Okay. Tu dah tak ada apa-apa dah kat dalam. So, tanpa memasak, this is the item. Nampak tak? Okay. Actually, Ina dah guna dah lah. Tapi, Ina just nak tunjuk korang betapa luxury-nya dia punya kotak ni. So, korang-korang nak bagi hadiah ke? Nak bagi present ke? Hadiah kahwin ke? Sangat-sangat sesuai guys kalau korang mampu lah. Okay. For me, I just bought it for myself je lah for now. Okay, tak ada ni nak bagi orang kan. Okay, so tengok dalam dia. Okay, Ina dah buka tau. Tapi just nak tunjuk korang the luxury of the box. Look at that. Tengok. Nampak tu device dia. Alright, so ni adalah IPL cooling hair removal. Nampak tak item dia? Kecil, cantik, very very sleek. You like ni slogan dia apa tau? Beauty more easily. Sebab apa? Senang je nak cantik sekarang. Korang boleh bawa pergi mana-mana, senang je nak bawa. Ha gitu. IPL tu adalah intense pulse light yang dia gunakan cahaya untuk bakar kita punya apa bendanya? Akar, bulu punya akar daripada dalam lah. So dia guna teknologi yang sangat-sangat lembut, tak menyakitkan, malah dia sejuk, dia coolingkan kita punya kulit dalam pada masa yang sama. But actually, fact. Okay, ramai sangat orang nak buat laser treatment ni. Ramai sangat orang nak hilangkan bulu diorang permanent ni. And ramai sangat nak rasa selesa tanpa bulu. And then, tapi diorang ada that kind of thought yang laser ni sakit bila kena. Laser ni macam pedih kalau kena. And then, macam-macam thought lah kan. So, disebabkan itulah, you like ni dia buat like macam this technology. Ice cooling, di mana bila korang terkena dekat tangan korang laser tu, bukan sakit, malah korang rasa macam korang letak ais batu dekat korang punya bahagian bulu-bulu tu. Okay, so kalau korang tengok kat sini, dia macam kabus-kabus kat dalam tu kan. Okay, yang ni yang membuatkan device ni sejuk macam ais dan memang tak sakit. Very very selesa. Don't be afraid to try. Kenapa yang pakai tudung ni yang tutup everywhere, macam bukannya nampak ketiak pun, kenapa nak kena buang? You know the answer sister. Bila korang pakai deodorant ke anything, cuba korang bayangkan ketiak korang punya bulu and then korang pakai deodorant. Ina tak tahu nak cakap, it's very very uneasy, tak selesa langsung. And then you know like macam kalau kita shave and then after that bila dia tumbuh balik, dia akan rasa macam gatal and korang cannot stop apa macam scratching that area. And then kalau korang wax pula, wax tu sendiri sakit nak mampus. Korang pernah try? Tak pernah. Ina pernah try. Okay, sakit sangat dan Ina tak recommend. And even waxing and like macam shaving tu membuatkan kulit korang actually lebih sensitif, tambah-tambah lah shaving. So dengan adanya device ni, dia boleh hilangkan masalah-masalah korang tu, tapi bagi permanent result. Why not? Kenapa nak kena beli device ni? Kenapa tak pergi je salon?
You also know the answer, sister. Okay, kita bazir masa, bazir duit untuk pergi ke salon. Dan plus korang kena like macam hustle to go there. If korang beli this device, you like punya device ni, korang dapat jimat duit korang dalam jangka masa yang panjang. Okay, ada some part yang kita tak boleh nak tunjuk ke orang, even orang tu kita punya mahram. Kita nak sangat that part to be clear and clean and like macam, macam orang kata macam baby doll dekat situ kan. Tapi kita tak boleh nak show that part to apa any therapist, even though dorang perempuan. Kita tahu kan kita punya aurat daripada pusat sampai ke lutut, right? Okay, so kita tak boleh nak tunjuk that part to therapist, even it's for beauty punya reason, kecuali kita nak beranak lah, itu lain cerita. So untuk mengelakkan benda tu, device ni ada, kumpul duit beli device ni and then you can do it yourself. So you tak payah nak malu, tak payah nak segan, you can do it yourself, beli-beli korang nak, di mana saja yang korang nak. Actually you like ni dah lama dah kat Malaysia, ada lebih 1000 kedai yang guna. And then please believe me bila I cakap, actually dah 50% apa salon kat Malaysia ni guna this device, you like punya device. And actually korang boleh dapat result dalam masa 4 minggu saja. So dalam masa 4 minggu tu korang keep doing the treatment and then korang akan sedar yang bulu korang akan start tumbuh and gugur sendiri, tumbuh and gugur sendiri. For example, korang punya armpit kan, and then korang perasan yang ada bulu-bulu terlekat dekat baju korang di bahagian dalam, macam tu. So korang tahu actually this device actually working. So Inada tak nak buang masa, jom Inada tunjuk korang macam mana nak guna this device. Alright, okay. So first kali korang kena shift korang punya tempat yang korang nak buat rawatan tu, tak kisahlah kat mana-mana, okay. Korang buang bulu korang menggunakan shaver yang diorang bagilah, mana-mana bahagian yang korang nak buang. And then korang ambil device ni, korang on, okay. Dia kena plug in kalau nak guna, bukannya wireless, no. Untuk on device ni korang kena picit this one dulu. Okay, nampak tak ada bunyi angin kat situ. And then dia ada 5 level kat situ. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, untuk beginners Ina suggest buat level 1. So untuk orang yang dah selalu pakai, boleh buat level 4, 5C ataupun sensitive area, korang buat level 1. Untuk area yang macam tebal sikit, contohnya macam korang punya tangan, kaki, korang boleh guna level 4 ataupun 3, macam tu lah. Yang tu Ina punya suggestion, my personal suggestion lah. Make sure bila korang nak guna device ni, jangan ada any product dekat korang punya tangan. Jangan nak letak lotion ke apa, jangan. Okay, so make it like bare like this. And then after that, kita wear this cool glasses yang dorang bagi. This is like to avoid flashing yang datang daripada that device. Alright, on. Pilih level, nak ambil level 2. Alright, and then lekapkan dekat tangan korang. Okay, like that. Tak sakit pun guys. Dia macam sejuk-sejuk, campur panas-panas sikit je. Macam Maggi panas campur ais batu. Haa, gitu. Korang boleh relax-relax je buat. Tak payah nak hasa pergi sana sini. Relax-relax je. Relax-relax je. Ni kalau korang dah biasa level 1, korang naikkanlah level. Level 2 pula gitu. So dah habis guna, kita off dia. Tekan lama-lama, dia akan off. Okay. So jangan lupa lepas korang buat treatment tu, korang apply this aloe vera cream dekat korang punya area yang korang buat tu. Okay, diorang dah bagi sekali lah waktu korang beli, so don't worry. Okay. Korang apply je kat tempat mana yang korang buat tadi untuk sootingkan balik kulit korang daripada irritation. Macam tu. Sapula. Sejuk, nyaman dan menyelesa kan. Selesa guys. Gitu. Cirah. Okay, so ya, korang tengok sendirilah before and after. Tangan yang ni dah buat, yang ni belum. So yang dah buat, dia nampak lagi cerah, lagi bersih, lagi flawless gitu. Inilah sebabnya kita nak buang bulu supaya kita nampak lagi cantik. Kat rumah pun boleh pakai singlet, confident depan husband. Relax-relax sudah, okay? Kenapa pilih you like? Kenapa Ina suggest korang untuk try this item? First, dia tak sakit. Dia guna IPL punya like macam the cooling system kan? So tak sakit. Second, sebab mudah nak guna. Dua button je. Button ni level, button ni kalau nak flash. Okay, nak flashkan dia. Senang. Satu lagi, senang nak bawa travel. Kecil, compact. Senang bawa pergi mana-mana. And then diorang juga bagi dust bag ni. Okay, means korang masukkan dalam dust bag ni and then korang bawa je mana-mana korang nak. Korang boleh buat bila-bila masa korang nak, kat mana-mana korang nak, di mana jua, bila-bila masa buat kata orang. Okay, yang seterusnya, jimat duit untuk masa yang panjang. Contoh kalau korang pergi salon kan, satu rawatan ambil masa dalam sejam, dua jam, masa dekat situ. And then satu rawatan kadang-kadang macam ampit, diorang ambil like macam 250 one sesi. And then dalam masa one year tu, korang habiskan banyak masa, banyak duit minyak, banyak tenaga untuk pergi ke sana and everything kan. So benda tu jimat lah dekat situ. And then also korang boleh jaga korang punya aurat at the same time. And then yang paling best sekali, korang akan dapat free gift. Ina saja bagi tahu last. Alright, actually kalau korang beli
dengan link Ina, dengan kod Ina, this one, korang akan dapat free gift, this one. Worth it, like macam tu 100 something and something. Nak tak ingat, Ina akan letak sini dia punya harga terus. Okay, and then first kali korang kena check out guna Ina punya kod ni. And then korang DM ataupun korang PM, chat dekat customer service and bagi tahu Ina punya kod yang ni pula. Okay, ada dua, dua step untuk dapat this free gift. Tolong buat kalau korang nak beli. And then sebab, ya, free item, siapa tak nak? Faham tak? Tapi yang paling utamalah, beli device ni untuk apa? Untuk hilangkan bulu permanently, untuk kita rasa selesa, untuk kita rasa confident to ourselves. Then of course lah, tanpa bulu lagi cantik. Okay, nak tak sabar nak buat kat my whole face and then my other part of the body. Senang sangat. Kalau korang rasa penat, korang buatlah sikit-sikit. Tak ada masalah sebab this is your device. Jadi kalau korang nak beli, pergilah dekat link dekat bawah. Ikut step Ina cakap tadi and then guna kod Ina ni untuk check and guna kod Ina yang ni untuk check dengan orang punya customer service untuk dapatkan free gift tu, like that. Alright, as simple as that. So like macam akhir kata, tolonglah beli sebab best sangat guys, serius. So now Ina nak settlekan lagi sebelah tangan and then nanti Ina nak keluar sekejap pergi eco shop beli barang sikit and yeah, Ina nak bawa korang sekali ikut Ina. Ina nak beli barang sikit, tak tahulah barang apa, kita ikut je lah. Ina biasanya pergi sana baru tahu nak beli barang apa, so yeah. Eh, kita kat mana ni? Cita Mall. Cita Mall. Cita Mall. Ha? Aku ingat sekarang kita kat Putera Jaya. Ya. Kita kat Cita Mall. Ya. Nak pergi mana? Cita Mall. Cita Mall. Eh, kosong. Eh, kosong. Mama pergi ambil 5 barang, okey? Mama. 5 barang. Sebab semalam dah ambil banyak barang kan? Ha, sehari ni korang 6 barang. 6 barang. Jom. Anak-anak kat depan, Mama dia yang kat belakang. Kerana bagi dia lima barang. Mama mana pergi ni? Ayah dekat kakak. Mana tu? Mana lagi? Masuk kotak. Tak keluar kotak. Mama. Mama, ayah bawa gini. Ni duduk sini. Okay, duduk sini. Duduk sini. Bagi dia pegang satu barang. Jom. Bagi jom. Dia pegang satu barang. Jom. Nanti dah kira satu ya. Saya nombor berapa ya. Okey, nanti dah kira satu ya. Okey, lagi 4 barang. Kalau macam tu dah 2 barang. Lagi 3 barang, okey? Boleh ambil, ambil lah. Lepas tu lagi 3 barang, alright? Mama, datang tak air boleh? Tak boleh, air ada duit dia sendiri. Ariel ambil satu, jadi lagi 3 je. Ini wire ya? Okey, Ariel pilih. Wire. Wire suka ya. Lagi ke ni? Ambil lah. Ayah nak bagi akak ayah. Ambil lah. Ini ayah punya. Okey, tinggal lagi 2 barang ya. Tinggal lagi berapa? 2 barang. Ariel tak ambil apa-apa lagi ke? Belum. Ayah ambil yang ni. Ayah nak ambil tumpah. Ayah ambil yang ni. Tukar ni ya. Okey, habis. Dah 5 barang. Dah 5 barang dah. Akak Ayah belum ambil lagi. Okey. Cukup ke? Ayah tukar ni ke? Masih tak cukup ambil yang tu, Mama. Nak ni? Air nah. Naka. Air baru dapat satu. Naka. Okey. Satu barang. Oh, satu lagi 4. Okey. Dompet. Dompet? Dompet semalam main nak. Ya Allah. Okey. Sebab air tak. Ini yang tak dompet lagi. Mama yang mana? Mana tu semalam air nak? Kan? Tapi dia lain, yang ni lain. So nak ni ke nak yang tu? Nak yang ni. Okey, letak dalam ni. Tengok ni, buka apa? Tengok buku.
kunci. Wah, jomi. Nak beli nanti kat rumah kalau kakak tak bangun. Ah, tak ada, tak ada bising. Okey, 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 okey. Nah, macam-macam. Kakak dah sudah ke? Biarlah, biar, biar, biar. Satu, dua, tiga, empat, lima. Itu je. Ba, tapi barang ni Mama dah beli tadi. Popo brush apa benda tu Mama dah beli. Ni dalam tu. Ada pun jangka ni lah. Awak ambil lagi satu barang lah ni Mama bayar. Guna kod Ina ni. And selain Ina cakap tadi, okay, so yeah, hope can see you guys again my next video. Bye.